Yang berbahagia Munirah Nonyena naik disebut-sebut. Di antara pemimpin parti Warisan jadi pemimpin utama di Sabah dan dikenali seorang yang lantang bersuara masalah-masalah rakyat khasnya di kawasannya. Kali ini kita dengarkan sendiri apa yang diperkatakan beliau selaku wakil rakyat yang mewakili kawasannya dan partinya, Warisan Sabah selaku parti pembangkang utama di Sabah. Saya serahkan tuan-tuan rakyat kawasan berkenaan atau rakyat Sabah di merata-rata tempat yang alami keadaan sama, mereka alami masalah air bertahun-tahun tiada kesudahannya di Sabah air, api jalan raya. Sila ikuti sampai habis video ini. Rahman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah uh, dan seluruh rakyat, uh, selamat menyambut uh, bulan Ramadan. Uh, mungkin satu dua hari lagi Dan semoga Ramadan kali ini uh, Akan memberi uh, lebih keberkatan dan kebaikan kepada kita semua Sebenarnya saya terbaca uh, keratan media Oleh yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah Yang tiba-tiba pada saya melepaskan kemarahan beliau Melepaskan kegeraman beliau kepada parti saya dan presiden saya seperti mana yang Amat Bohormat katakan bahawa kita tidak boleh berpolitik sangat bah. Kita tidak boleh berpolitik sangat. Begitu juga saya. Saya tidak berniat sebenarnya untuk respon kepada uh, kenyataan ini yang mana saya lihat sangat emosi. Dengan penuh hormatnya yang Amat Bohormat, izinkan saya kongsi sebenarnya apa yang dihadapi oleh rakyat Sabah pada hari ini. Pertama sebagai wakil rakyat dari kampung dan tinggal di kampung. perkara ini adalah yang kita tengok dan kita lalui hari-hari bah. Apa yang kita nampak dengan mata kita sendiri. Ya, keluhan ini bukan saja di Kota Belud tetapi seluruh Sabah ya secara secara umumnya. Apa-apa yang mereka uh, keluhkan yang amat berhormat. Apa yang mereka keluhkan adalah kehidupan asas mereka bayang amang berhormat. Keperluan asas mereka. Masalah air. Masalah elektrik. Masalah jalan. Kos sara hidup. Masalah internet. Ini benda kan semua adalah realiti tau yang amang berhormat. Dan bukannya fitnah. Kedua, menjadi tanggungjawab parti warisan sebagai parti yang menjadi pembangkang pada waktu ini di peringkat negeri untuk bersuara berkenaan uh, masalah dan rakyat sekarang ini untuk bersuara demi rakyat. Jadi saya tanya, adakah salah untuk sekarang ini kami Parti Warisan bersuara untuk rakyat Sabah dan kami dianggap bila kami bersuara ini seolah-olah kami mereka cerita. Seolah-olah kita ini uh, memfitnah. Sekali lagi saya ulang, apa yang kami cakap ini yang mahu berhormat, ada dia punya asas apa? Ketiga, saya sendiri yang mahu berhormat, ah ha. Apabila di parlimen, saya tidak pernah berpolitik yang berhormat. Saya apa yang saya suarakan di parlimen, saya tidak tengok siapalah ketua menteri, siapalah dia jadi uh, ketua uh, kerajaan negeri dia. Apa yang saya tahu, apa saja kebaikan untuk Sabah dan rakyat Sabah. Eh saya fight betul-betul tahu. Selepas memenangi pilihan raya uh, keumum uh, umum ke-15 yang lalu tahun 2022, awal lagi ya uh, Januari 2023 saya telah uh, mencadangkan dengan panjang lebar jangka masa pendek jangka masa sederhana jangka masa panjang tentang apa kerajaan persekutuan perlu buat untuk Sabah ya barangkali yang amat berhormat boleh baca uh, media statement saya artikel saya ya di mana waktu itulah saya melata, um, bercakap mengenai tabung amanah Sabah benda itu saya cadangkan sebelum lagi jangan bilang belanjawan 2023 ah even sebelum meeting uh, federal waktu itu kabinet persekutuan waktu itu saya sudah keluarkan kenyataan saya jadi saya minta maaf Ya, yang amat berhormat. Saya tidak bersetuju kalau yang amat berhormat bilang atau warisan ini tahu membangkang saja apa yang negeri cakap. Apa yang negeri cadang, warisan ini tahu membangkang saja. Yang amat berhormat pada waktu itu, yang waktu saya cadangkan, yang amat berhormatlah yang menjadi ketua menteri kerajaan PGRS lah yang menerajui Sabah waktu itu. So, bukti dia Apabila kawal selia elektrik ini, Sabah ini, dikembalikan kepada Sabah daripada parlimen, ahli-ahli warisan parlimen sampailah ke peringkat dun, kami sokong sepenuhnya. Sebab apa? Sebab untuk Sabah malah kami mendesak lagi kerajaan persekutuan untuk melunaskan segala hutang-hutang SSB di bawah kerajaan negeri yang amat berhormat ini supaya rakyat Sabah yang kita sayang, supaya anak cucu kita tidak terbeban bah dengan hutang-hutang ini. Keempat, mengenai pembentukan kerajaan negeri Sabah. Saya saya tidak mau ya perkara ini tetapi yang amat berhormat pun sedar dan tahu kedudukan kerajaan yang amat berhormat dan juga perlembagaan negeri yang berhormat sendiri yang amat berhormat sendiri pindah saya lihat selama yang amat berhormat uh, menjadi ketua menteri seolahnya yang amat berhormat seorang saja bayang terpaksa menjawab segala kritikan cacian apa-apa benda yang sekarang ni berlaku seolah-olah sepertinya yang amat berhormat lah yang punya salah mana bah kabinet yang amat berhormat ni? Di mana dia orang? Sepatutnya segala kejayaan, kegagalan setiap kerajaan, kerajaan itu sepatutnya ditanggung bersama. Bukan waktu kena maki, waktu kena caci, orang mengadu, orang cakap, orang kritik, tiada air yang amat berhormat sendiri tanggung. Yang dia orang bersenang lenang semua, cuci kaki. Ya, jadi saya akhir kata yang berhormat uh, Mudah-mudahan kita sihat saja pada bulan Ramadan ini ya dan juga kepada uh, rakyat Sabah secara keseluruhan jangan pernah berputus asa dengan politik Sabah ini kerana masih ada di luar sana yang betul-betul jujur yang betul-betul ikhlas yang betul-betul berhabis bah untuk meletakkan Sabah di tempat yang sepatutnya yang selayaknya kita rasa yang kita ada. Jadi sekali lagi saya ucapkan selamat berpuasa kepada semua